Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam kalender jenayah minggu ini. Pastinya sesuatu fenomena yang membimbangkan, terutama bagi ibu bapa dan guru-guru, apabila insiden membabitkan buli dan pergaduhan di kalangan pelajar sekolah semakin menjadi-jadi. Terbaru, klip video seorang pelajar perempuan tingkatan 3 yang dibelasah beberapa pelajar senior di sebuah sekolah di Kota Samarahan, Sarawak tersebar. Disepak, dipijak dan diheret atas lantai. Itu nasib seorang pelajar perempuan yang menjadi mangsa belasahan sekumpulan pelajar Samseng dalam kejadian yang berlaku di sebuah sekolah di Sarawak dan dirakam oleh salah seorang suspek. Video yang tersebar di Facebook itu menunjukkan mangsa berdiri dikerumuni pelajar lain yang berkata sesuatu terhadapnya sebelum bertindak membelasahnya. Susulan penyebaran klip video berkenaan, polis mengesahkan kertas siasatan berhubung kejadian itu sudah lengkap dan akan diserahkan kepada Timbalan Pendakwa Raya untuk tindakan selanjutnya. Difahamkan mangsa seorang pelajar perempuan tingkatan 3 dibelasah 3 pelajar senior selepas disyaki mengadu kepada pihak sekolah bahawa mereka mencuri baju sukan di asrama. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara hingga setahun atau denda RM2,000. Dua sahabat karib kini hidup dalam keadaan tertekan apabila gambar mereka tersebar di laman sosial sebagai suspek yang amat dikehendaki berhubung kes samun sebuah van rokok dan menyebabkan kematian seorang anggota polis di Perak 26 Mei lalu. Berikutan itu, Muhammad Nizam Ali Hassan, 39 tahun dan Azhar Ramli, 40 tahun menerima ancaman serta ugutan daripada pelbagai pihak selepas butiran peribadi dan gambar mereka diedarkan sehari selepas insiden berkenaan. Malah kediaman mereka di Butterworth dan Nibong Tebal juga didakwa kerap dikunjungi pihak yang tidak dikenali selain dipandang serong oleh masyarakat sekeliling. Susulan itu, mereka membuat laporan polis di Balai Polis Bagan Serai dan Parit Buntar untuk tindakan lanjut. Majlis perkahwinan pasangan pengantin di Petaling Jaya, Selangor tergendala apabila majlis yang dijalankan mengikut adat dan budaya agama Hindu itu diserbu pasukan pegawai dan anggota penguatkuasa Jabatan Agama Islam Selangor kerana didakwa membabitkan seorang pengantin wanita yang beragama Islam. Wanita Thailand yang ditahan dalam operasi bersepadu di tol Sungai Dua Butterworth kerana menyeludup ganja dalam dua beg pakaian Jumaat lalu didapati enggan bekerjasama ketika siasatan dijalankan. Ujian air kencing mendapati suspek bebas daripada sebarang pengaruh dadah dan dia didapati dijadikan sebagai keldai dadah oleh sindiket. Dalam operasi bersepadu Jumaat lalu, wanita terbabit yang tidak mempunyai dokumen perjalanan ditahan Jabatan Immigration Negeri ketika menaiki sebuah bas ekspres yang dalam perjalanan dari Chang Long, Kedah ke Kuala Lumpur. Seorang pembantu kedai emas mendakwa dirinya seperti dipukau selepas hanya melihat dua lelaki melarikan dua utas rantai bernilai RM20,000 dalam kejadian di sebuah kedai emas di Taman Mutiara Bukit Mertajam. Dalam kejadian jam 3.30 petang itu, dua lelaki berkenaan masuk ke premis terbabit dengan berpura-pura sebagai pelanggan sebelum meminta wanita berusia 36 tahun itu mengeluarkan 5 utas rantai dipamerkan di meja pameran. Namun mereka yang berkomunikasi menggunakan bahasa Inggeris itu dikatakan berpura-pura meneliti rantai berkenaan sebelum beredar dari premis terbabit menggunakan sebuah kereta. Polis mengesahkan menerima laporan berhubung kejadian berkenaan dan sedang melakukan gerakan susulan memburu dua suspek yang dipercayai warga Pakistan berisi 20-an dan 30-an. Seorang lelaki warga Uzbekistan ditahan selepas cuba menyeludup masuk dadah seberat 14.4 kg bernilai RM2.73 juta menggunakan 7 bungkusan serbuk kopi pelbagai jenama ke negara ini. Pemeriksaan jam 11.45 pagi Jumaat lalu, lelaki berusia 50-an itu ditahan sebaik tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur selepas dilihat dalam keadaan mencurigakan. Suspek turut mengaku bekerja sebagai tukang masak dan pernah memasuki negara ini sebagai pelancong. Seramai 61 lelaki disyaki terbabit dengan penagihan dan pengedaran dadah ditahan dalam ops bersepadu membabitkan Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK dan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN, Ibu Pejabat Polis Kontinjen Pulau Pinang di Kuala Muda dan Tasik Glugor Pulau Pinang. Serbuan jam 4 pagi itu, serbuan dilakukan untuk mengesan individu yang terbabit dengan penagihan dadah dan mereka yang dikenakan Perintah Pengawasan atau Orang Kena Pengawasan OKP.
9 individu yang mengemis dan golongan gelandangan sekitar Kota Baru Kelantan ditahan menerusi ops bersepadu oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat, Polis Diraja Malaysia, Agensi Antidadah Kebangsaan dan Jabatan Immigration. Operasi jam 10 pagi itu, kesemua yang ditahan berusia lingkungan 20 hingga 50 tahun. Pegawai JKM Jajahan Kota Baru Muhammad Hair Omar memaklumkan perkara itu dan pihaknya tidak menolak kemungkinan lambakan pengemis didalangi sindiket yang mengambil kesempatan ketika musim cuti persekolahan. Pihaknya bersama agensi bertanggungjawab akan membuat pemantauan setiap 2 minggu bagi mengekang kegiatan berkenaan. Seramai 12 lelaki ditahan pihak berkuasa menyerbu sebuah premis rumah kedai yang dijadikan tempat untuk berjudi dalam kejadian di Kampung Onlok, Batang Melaka, Melaka. Operasi jam 7.30 malam itu bahagian kongsi gelap judi dan maksiat D7 IPK Melaka dan D7 Ibu Pejabat Polis Daerah Jasin turut merampas wang tunai RM13,000 dipercayai wang pertaruhan. Minggu lalu kita dikejutkan dengan satu tragedi pembunuhan ngeri membabitkan seorang kanak-kanak perempuan yang dikelar di leher oleh suspek lelaki di tepi Sungai Kelang. Suspek lelaki yang terkejut disergah saksi kemudian terjun ke Sungai Kelang dan akhirnya ditemui mati lemas di sungai berdekatan Tol Sunway Leburaya Damansara Puchong. Sementara itu di Kulai Jaya Johor, seorang janda kerugian kira-kira RM10,000 apabila termakan pujuk rayu seorang lelaki yang dikenalinya di laman sosial. Seorang wanita berusia 38 tahun mengalami kerugian kira-kira RM10,000 selepas diperdaya seorang duda yang baru dikenali menerusi laman sosial dalam kejadian di Johor Bahru. Mangsa yang hanya mahu dikenali sebagai Ayu turut malu selepas maruahnya tergadai diperdaya duda dua anak terbabit yang turut berjanji untuk menikahinya. Mangsa kini trauma dan membuat laporan polis pada 25 Mei lalu di Kulai Jaya. Jurucakap polis mengesahkan perkara itu dan siasatan lanjut sedang dijalankan. Seramai 20 pendatang asing tanpa izin ditahan dalam serbuan di flat kos rendah Desa Cempaka Nilai Negeri 9 atas kesalahan tidak mempunyai dokumen perjalanan sah serta memiliki permit kerja palsu. Dalam serbuan menerusi ops pintu jam 1 pagi itu, kesemua yang ditahan berusia lingkungan 25 hingga 45 tahun. Segelintir golongan buruh dikesan sanggup menghabiskan wang semata-mata untuk mendapatkan pil kuda. Kononnya mampu memberi tenaga ketika bekerja di tengah panas terik. Perkara itu terdedah selepas agensi Antidadah Kebangsaan AADK Kelantan menahan seramai 592 orang dalam ops pil kuda yang dilakukan di seluruh negeri selama 2 hari. Daripada jumlah itu, 150 individu positif dadah jenis metamfetamin dan heroin. Sebagian besar mereka yang ditahan adalah buruh yang dikesan menghabiskan wang antara RM20 hingga RM25 seminggu untuk membeli pil kuda. Semua yang ditahan akibat positif dadah akan didakwa mengikut Seksyen 31 dan Seksyen 6-3 Akta Penagihan Dadah 1983. Sekian dulu paparan kalender jenayah untuk minggu ini.
sebelum berpisah, pesanan kepada ibu bapa dan juga guru-guru agar sentiasa memantau aktiviti anak-anak dan pelajar agar tidak terlibat dengan aktiviti gangsterism. Sekian dulu daripada saya, Gaddafi Musli, dan juru kamera Mio Azlan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.